Welcome to my channel on Fly TV. Hari ni Amma nak buat kerong ni. Amma tak buat seorang tau. Amma ada geng Amma. Kemudian minta air dengan Kak Cinta. Hai! Okay, ni bahan-bahan dia. Ini asam vanila, brown sugar, walnut, tteokbokki, baking paper dengan loyang. Okay, ini butter, koko, telur. Mula-mula kita cairkan coklat campur dengan butter. Lepas tu kita kacau-kacau. Lepas tu letak 2 biji telur. Lepas tu letak isi vanila dan letak brown sugar. Lepas tu kita kacau. Okey, next kita campurkan coklat cair dalam mangkuk besar, lepas tu kita kacau-kacau. Lepas tu kita letak tepung kek dan serbuk koko. Lepas tu kita kacau. Kita masukkan coklat dengan garam. Kita kacau-kacau, lepas tu kita masuk dalam loyang. Lepas tu kita letak kacang dekat atas kek. Yeay, kek brownie dah siap. Kita nak bakar, nanti kita tengok hasilnya. Let's go! Okey, kita bakar pada suhu 160 darjah selama 30 minit. A few moments later. Inilah hasilnya. Jom kita rasa. Sedapnya. Okey, itu saja. Jangan lupa like, share and subscribe Alpha TV. Lama mencuba.